Emergency asylum ni merupakan tempat ataupun satu bangunan hospital untuk mereka yang ada masalah mental, masalah sakit jiwa. Dan pada masa dululah, pada zaman dulu, selalunya kalau pesakit-pesakit ni, dia memang takkan diterima di hospital biasa kerana memang tak dapat nak disembuhkan. Jadi mereka pun macam menolak ataupun dengan bahasa kasar mereka mencampak mereka ni semua ke Gonjam Asylum. Namun selepas dalam beberapa bulan macam tu, selepas pembukaan tu, ada isu kematian beberapa orang. And dikatakan ada isu sanitary, which is kebersihan diorang tak terjagalah dekat bahagian piping tu. Jadi akhirnya Gonjam Asylum ditutup. Namun begitu, sehingga kan sekarang masih ramai yang suka masuk Gonjam Asylum. Bukan masuk jadi sakit mental, maksudnya dia masuk untuk tengok Gonjam Asylum. Sebab apa tahu, Gonjam Asylum ni yang menariknya ialah bangunan tu ditinggalkan. Tapi kenapa diorang tinggalkan juga barang-barang, segala peralatan hospital tu pun ditinggalkan juga dekat Gonjam Asylum ni? Cumalah mengumpul karat sahaja dekat situ. Which is why ramai pelancong dan juga YouTuber-YouTuber yang suka pergi tempat-tempat terbiar ni, diorang suka pergi dekat lokasi Gonjam Asylum. Korang tak perlu pun pergi Gonjam Asylum sebab ada satu horror movie. Nama dia ialah Gonjam Haunted Asylum. Satu movie hantu. Negara opa-opa pun ada juga hantu dekat situ eh. Di mana dia menceritakan tentang the six people lah. Ada 6 orang ni termasuk dengan satu director. So menariknya movie ni lah, director tu nama dia lah Hajun. And diorang gunakan nama sebenar pelakon tu. And even movie tu pun diorang cuba nak buat nampak se-real yang boleh. So diorang gunakan cara ataupun bentuk rakaman found footage. Found footage ni lah style rakaman yang diorang gunakan GoPro yang diorang pasang dekat badan, dekat bahagian kepala supaya nampak macam itu ialah point of view, and itulah rakaman sebenar yang dijumpai. Cerita ni dia macam menceritakanlah 6 orang ni, diorang semua ada personality berbeza. Masing-masing ada yang macam manja-manja, ada yang penakut, ada yang yakin, ada yang garang semua. So semua watak-watak tu ada. And cerita ni yes, at first dia agak slow sikit. Kita macam tunggu je selek bila nak something terjadi ni kan. Tapi apa yang menarik lah, at first tu diorang macam fake kan, diorang menipu benda tu. Sebab misi diorang ialah untuk dapatkan 1 million views live on YouTube. So diorang masuk dekat Gonjam Asylum ni. So at first diorang cuba fakekan benda tu, nak buatkan orang tengok lah. Tapi once hantu tu datang, believe me, memang like tap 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 hantu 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 hantu. Lepas tu ending dia tu memang mind blowing. Dikatakan movie ni membuatkan pemilik bangunan kepada Gonjam Asylum yang sebenar cuba untuk claim yang bahawa movie ni buatkan bangunan tu semakin kurang harga dia. Jadi format movie ni dia betul-betul sebiji macam Highland Tower. Kalau korang tengok macam Highland Tower kan, even Highland Tower sendiri pun ada isu-isu macam diorang betul-betul nampak hantu tu kan. And Gonjam Asylum maybe tak adalah sampai part tu, tapi bentuk dia tu yes, cara diorang masuk dengan bangunan dia terbiar, lepas tu macam ni mereka diganggu. Jadi macam another version of Highland Tower, which is bangunan dekat South Korea. Again, kalau you guys nak tengok macam ni rupa Gonjam Asylum ni, tengok Gonjam Haunted Asylum. Tak perlu keluarkan duit ke ataupun nak kena fly ke sana ke, sebab korang boleh nampak hantu tu sendiri dekat dalam movie ni. And I gave it a rating of 9/10, and for that dia macam betul-betul dapat my top 5, maybe dalam nombor 4 kot. So tengoklah Gonjam Haunted Asylum and jangan pergi ke hospital Gonjam.